Bekas Perdana Menteri, Tun Dr. Mahathir Mohamad telah keluar dari Institut Jantung Negara hari ini setelah menjalani beberapa prosedur perubatan. IJN dalam kenyataan memaklumkan, Ahli Parlimen Langkawi itu keluar dari pusat rawatan tersebut pada pukul 3.45 kemarin. Beliau telah menyambung proses pemulihan di rumah. Tun Dr. Mahathir dan isteri, Tun Dr. Siti Hasmah Ali merakamkan penghargaan terhadap semua pihak yang prihatin dan mendoakan sejak Tun M dimasukkan ke IJN sejak seminggu lalu, kata kenyataan itu hari ini. Pada Jumaat lalu, Dr. Mahathir dimasukkan ke IJN untuk prosedur perubatan elektif. Beliau dimasukkan ke IJN semula bagi menjalani pemeriksaan kesihatan dan pemerhatian susulan.